Sejak lebih 3 tahun, masalah bau busuk terus membelenggu kira-kira 3,000 penduduk dari 10 buah kampung di Kuala Perlis. Dakwa mereka ia berpunca daripada kilang pembuatan dedak di kawasan perindustrian berhampiran yang melepaskan bau seakan-akan ikan busuk setiap kali ia beroperasi. Kawasan perindustrian ini terletak di pinggir jalan utama yang cuma kira-kira 3 km dari jeti penumpang Kuala Perlis. Dakwa penduduk, kebiasaannya bau busuk yang kuat akan berlaku antara jam 5 petang sehingga 7 malam. Rentetan daripada pencemaran bau itu, ada penduduk yang terpaksa mendapatkan rawatan kesihatan akibat mengalami simptom loya dan pening berterusan. Rasa sangat tak selesa, kadang-kadang rasa loya, pening dan lebih-lebih lagi kita letih balik daripada bekerja tu, nak berehat petang-petang di rumah. Kemudian kita nak nikmati makanan apa semua, kemudian kita terpaksa berdepan dengan bau busuk ni, itulah yang rasa sangat tak selesa lah. Jadi lama dah. Jadi sentiasa penduduk kampung Padang Besar ni sentiasa bau busuk dengan yang dilepas oleh kilang tu. Ia turut menjejaskan pengusaha inap desa dalam kalangan penduduk. Macam saya pun ada buat homestay, jadi orang pun kurang untuk return balik ke apa homestay saya tu sebab dia kata bau yang tak menyenangkan setiap hari di kampung ni. Difahamkan sebelum ini, lebih 20 aduan telah dikemukakan penduduk kepada pihak berkuasa tempatan PBT dan Jabatan Alam Sekitar namun tiada jalan penyelesaian. Berikutan itu, baru-baru ini kru kami membawa isu berkenaan kepada Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kuala Perlis Azam Karab yang turut membawa pihak dari Majlis Perbandaran Kangar MPK dan Jabatan Alam Sekitar bagi meninjau permasalahan yang dihadapi penduduk. Selepas hampir satu jam berbincang di lokasi, ini jawapan yang diberikan mereka. Pihak pengurusan kilang menunjukkan komitmen yang baiklah setakat ini. Cuma isu bau masih lagi belum selesai. Beliau memberi jaminan bahawa pihaknya akan turut memutuskan tempoh waktu untuk diberikan kepada pengusaha kilang terbabit bagi mematuhi peraturan yang ditetapkan.